Dia kan sebelum dulu kan PMR 8 subjek je kan sekarang dah jadi 10 so macam beban lah juga tak angka nak, nak tukar posisi sama rasa sains dan matematik dalam bahasa Inggeris ke bahasa Melayu tu <laughs> sebab susah Gulungan yang hendak mengambil lebih mata pelajaran ini bukannya ramai. Janganlah halang mereka untuk menguji potensi diri. Masalahnya sekarang adalah pembahagian biasiswa yang mungkin tidak adil kepada pelajar yang cemerlang tapi hanya ambil mata pelajaran yang kurang kerana pihak sekolah mahu pelajar mereka fokus. Mungkin pelajar yang mendapat 10 A1 juga boleh lakukan seperti 18 A1 tapi tiada peluang kerana faktor daripada sekolah ataupun ibu bapa. Teori dan praktikal itu penting juga tetapi jangan abaikan teori. Potensi pelajar adalah berbeza dan bukannya semua mata pelajaran boleh dilakukan secara praktikal. Saya cadangkan setiap mata pelajaran mempunyai sistem yang berbeza. Terima kasih kepada Dato' bersama saya dalam yuwa town kita masih membincangkan beban peperiksaan pelajar. Uh, bersama Dr. Lihana daripada UIA. Uh, saya nak baca satu pandangan dari uh, Facebook uh, Uwatawan, dari Yun Irma Izzah Tidak perlu ada hak dalam hendak belajar. Udah budak-budak tu memang minah ataupun mak akademik biarlah ada, ada belajar sebanyak-banyaknya. Apa yang perlu dibetulkan adalah di mana hendak disalurkan pandanya manusia-manusia tadi untuk dapat bisiswa sahajakah ataupun untuk belajar degree sahajakah ataupun ilmu yang dapat itu dari 21A ke, uh, untuk kita gali dan salurkan. Bagai, bagai kita sudah ada permata tapi oleh kerana ramai yang lain mendapat kaca, kita buang permata dan bersama-sama dengan kelompok kaca pula. Itu pandangan Yun, Yun Ur Irma. Terima kasih Yun Ur Irma. Okey, Dr. Lihana, kalau kita lihat ada dilema lah. Kadang-kadang guru-guru kita kita terlalu melihat uh, persepsi uh, perspektif pendidikan ni ada tiga elemen guru-guru, kementerian dan pelajar dan ibu bapa. Jadi kita melihat beban pada guru hari ini mungkin tak sama dengan beban guru dulu. Kalau dulu mereka dapat masa yang cukup cukup berkualiti dengan pelajar-pelajar di sekolah, di dalam kelas misalnya, melihat potensi, melihat cara komunikasi pelajar tersebut. Tetapi hari ini guru dengan sukatan pelajaran yang banyak, dengan beban luar kelas mungkin terpaksa menghadiri bengkel khusus dan sebagainya dan uh, harapan daripada pihak sekolah, pihak guru besar, pihak kementerian untuk melihat keputusan bagus daripada kelas berkenaan. Jadi mereka hanya menumpukan subjek dan juga ke kecemerlangan akademik sahaja. Jadi bagaimana pula dengan kecemerlangan sasia, kecemerlangan uh, keterampilan diri, co-curriculum ni lain-lain. Jadi bila masa nak buat Okay. For one thing, saya tak setuju dah kata guru sekarang ni terlalu banyak beban lagi. <laughs> <laughs> ada ruang lagi lah. Ada, ada ruang lagi. Lagi. For one thing, okay. sebagai saya dah Uh, jadi teacher trainer ni for 10 years yeah, sebelum okay. saya join AIA okay. kan. Kalau kita ajar di orang yang betul memang dia terapkan dia punya pasal apa pun insyaAllah boleh saya pun membesar sebagai anak guru. saya hmm. tengok hmm. macam mana hmm. ibu ayah saya okay. tu. Eh see so bukan setakat ibu saya lah dia orang yeah, punya memang kira saya besar mm. ke sekolah. <laughs> kan memang masa sekolah lagi dah besar dekat sekolah. Yeah, lah. So kita tengok dia orang tu sibuk juga masa tu. Mm. Kok kerajaan tu semua sibuk tapi you know it doesn't mean that uh, academic tu diabaikan so sekarang ni pun saya pun dah jumpa ramai juga yeah, cikgu yang eh. memang Cuba. very dedicated mm -hmm. uh, tapi sekarang ni probably the one of the things that kita as a society terlalu menekankan mm, kecemerlangan kecemerlangan ya? dari segi pencapaian academic Academy. sahaja itu yang masalahnya kita banyak kokurikulum, tetapi kalau kita tengok Apanya uh, Relahan dia Kurang ditekankan uh, Dekat paper I mean uh, Choral speaking Students do choral speaking All over uh, You know This is good for them Students in band Tapi uh, kalau kita tengok sangat uh, Berapa kemak banyak sekolah uh, Yang hantar Hmm. Ada satu pandangan dari yes, rakan-rakan Yotawa yang mengatakan uh, pengalaman beliaulah menghantar anak mereka di Jakarta misalnya yes. di peringkat sekolah rendah. Dikatakan di sekolah sana di Jakarta tu masih menggunakan konsep anak-anak uh, tu kena membaca. Setiap kali uh, pelajaran di dalam kelas kena baca berdiri di depan uh, pelajar lain sampai habis dan semua pelajar akan merasa membaca tu setiap hari. Tak kiralah subjek sejarah ke geografi ke uh, bahasa Indonesia ke bahasa Inggeris sebagainya. Yes. Dan waktu uh, masa terluang kalau subjek sejarah atau geografinya tentang Bandaraya Jakarta tu semua tahu berapa penduduknya, di mana tempat-tempat yang menariknya, kawasan-kawasan yang perlu diketahui dan sebagainya, populasi bangsa apa yang ada, hari-hari besar dan sebagainya. Hmm. Ada yang lebih dekat waktu masa sejarah misalnya pergi melawat monumen kan, pergi tunggu-tunggu muzium ni tak kira waktu bilalah Waktu persekolahan pun berduyun-duyun beribu-ribu pelajar ni masuk ke muzium. Tidak hanya waktu cuti persekolahan lah. Kalau kita sekolah hari ni bergamailah di, di negara dan sebagainya. Tetapi mereka tidak. Mereka setiap masa. Dan itu menjadikan anak-anak cepat bercakap, cara confident dia, cepat uh, boleh boleh ber berkongsi pengalaman dia. Daripada peringkat sekolah rendah, darjah satu. Jadi di sini kita kita kadang-kadang daripada peringkat prasekolah hari ni pun uh, uh, ibu bapa ada pilihan. Tetapi bila masuk sekolah rendah, macam ada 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 full stop, ada back words pula, ada masalah ke situ, kot. jadi macam mana Dr. Liana? Uh, kita lihat dari segi pedagogi lah, hmm. Itu kan? kaedah cikgu mengajar, saya pun ingat masa saya kita, I don't know about you, okay I'm older than you, okay? <laughs> yeah, so, yeah, yeah. right? Uh. Tapi masa sekolah dulu up until saya dah jenam memang we had to read aloud mm -hmm. in front of class. Okay poetry oh no. ha. kita belajar poetry kita kena hafal and then kita kena express poetry mm. in front of the class semua very neat kena tapi, baca sifil tu menjerit-jerit oh, depan yeah. tu kan <laughs> tapi anak saya sekarang ni memang dari tahap satu pun memang tak ha. tak adalah tak ada kena pergi depan depan kelas baca depan kelas mm -hmm. you know so this is this are one of the this is one of the things lah yeah. kita nak tengok dekat situ sebab benda ni sebenarnya boleh buat sangat dalam kelas. Itu tak perlu sukatan pelajaran. Tak ya. perlu sepatutnya benda tu sebenarnya sudah ada dalam sukatan <laughs> pelajaran dalam pendekatan pengajaran dan pembelajaran kita. Uh, uh. itu <laughs> itu boleh fikir-fikirkanlah. Banyak lagi kita nak bincang dengan Dr. Lihana tapi kita perlu dengar lagi pandangan daripada rakan-rakan yutawan. Kita rehat sebentar jumpa lagi selepas ini hadkan subjek mana kita akan melahirkan generasi yang terkebelakang ketika zaman sekolah pelajar boleh gunakan peluang untuk belajar dan menuntut segala ilmu apabila masuk zaman bekerja atau lebih berusia saya rasa tidak ramai yang sanggup menghadap bukti